apa sebenarnya rahsia daripada perkataan kul ni? Qul Auzubirabbinas, kita ada Qul Auzubirabbil Falaq, kita ada Qul Huwallahu Ahad, kita ada Qul Ya Ayyuhal Kafirun. Qul ni maksudnya katakan. Alright, katakanlah. It's a instruction. Allah perintah Rasul supaya Rasul baca. Maknanya Nabi kena baca. Nabi kena sebut. Okay. Maknanya kita pun kena baca. Kita pun bila baca Quran, you cannot skip this word qul. You mesti sebut qul auzubirabbinas. Maksudnya kita tunjukkan pada Tuhan kita taat. Allah bagi word pendek je. Aku kasih perkataan qul. You don't skip perkataan qul eh. Dan kita pun okay lah, kita taat lah, kita ikut ya Allah dah suruh baca. Walaupun macam doesn't make sense, kita baca je lah. We don't appreciate the perkataan qul tu sebab kita bukan orang Arab. To make sense of the language, bila kita sebut qul, kau tak payah sebut qul lagi. Aku dah sebut qul, kau tak payah sebut qul. Betul. Kan? Tapi tapi kau kena sebut qul sebab ini perkataan Allah di Al-Quran. Kau kena ikut. Walaupun kau tak make sense untuk kau, tapi kau kena sebut juga. That's the idea lah. Betul lah. That's the idea. Betul. Rahsia kedua sebenarnya bila kita baca qul ni, qul ni maksudnya baca kan. Maksudnya di sini dia tak contradict ataupun apa, kalau tak contradict tu maksudnya dia bersesuaian dengan wahyu pertama. Allah punya wahyu pertama apa? Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Allah perintahkan kita membaca, dekat sini Allah perintahkan kita menyebut. Maksudnya Allah sebenarnya perintahkan kita untuk bercakap, alright, dan meminta. Minta ni kena pakai mulut. Bukan gini je cakap bang, tolong saya bang. Orang minta sedekah datang, kan dia macam RM2 kita tak layan lah. Ya, tapi bang, saya dah 2 hari bang tak makan bang, perut lapar bang, tolong bang, tolong. Macam itu kan. Barulah kita macam rasa macam alamak kesiannya. Jadi kita kena sebut. Maksudnya apa? Rahsia yang kedua ni adalah sebenarnya ini adalah asbab. Inilah sebab dia doa kita diterima bila kita sebut. Terima kasih kerana menonton video syukran.com. Jika anda suka video yang kita buat, anda boleh tekan subscribe dan juga like video ini. Sehingga kita bertemu lagi di lain video. Assalamualaikum.